Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Yang dihormati Al-Fadhil Tuan Pengurusi Majlis, yang dikasihi Pengurusi dan Ahli Jawatan Kuasa Surau, tuan-tuan, puan-puan muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah. Pertamanya kita bersyukur pada Allah malam ni dengan limpah kurnianya kita diberi peluang kesempatan untuk sama-sama menunaikan kewajipan kita solat berjamaah, kita berdoa kepada Allah, mudah-mudahan Allah terima apa yang kita lakukan dan diterima menjadi bekalan untuk keselamatan dunia dan hari akhirat kita. Tuan-tuan yang dirahmati Allah, kesempatan kita bertemu malam ni, saya bercadang untuk baca satu hadis Nabi. Akhtarul ilm fa'u'tiyal mulka wal mala rawahu ad-Dailami. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, khuyira maksudnya diberi pilih kepada Nabi Allah Sulaiman alaihi salam di antara harta, kuasa dan juga ilmu. Kita kenal Nabi Allah Sulaiman. Nabi Sulaiman ni adalah anak kepada Nabi Allah Daud alaihi salam. Kita kenal juga Nabi Allah Sulaiman adalah salah seorang nabi yang diberi oleh Allah dengan kekuasaan. Tuan-tuan, tak semua nabi, tak semua rasul dapat kuasa. Ada nabi dia hanya jadi nabi dan rasul sahaja. Dia dengan umat, dia sampaikan risalah, dia sampaikan ajaran, dia bawa apa yang Allah Ta'ala perintah, tapi Tuhan tak bagi kepada nabi itu kuasa. Tapi untuk Nabi Allah Sulaiman, Allah bagi kepada dia kuasa sampai dia menjadi seorang raja yang cukup agung, cukup hebat. Dan kedudukan Nabi Allah Sulaiman sebagai raja, tak ada orang boleh atasinya. Nabi Allah Sulaiman alaihi salam, antara lain tuan-tuan, Allah bagi kelebihan dekat dia, dia ni menguasai perkara-perkara yang tidak dikuasai oleh orang lain. Contoh, Nabi Sulaiman menguasai jin. Kita selalu jin yang kuasai kita. Masa itu ada setengah orang, jin masuk dalam tubuh, nak kena cari tok bomoh pula buat keluar.
Selalu begitu. Tapi Nabi Allah Sulaiman, dia yang menguasai jin. Dia boleh perintahkan jin untuk laksana apa yang dia mahu. Dia boleh arahkan jin untuk jin buat benda-benda yang dikehendaki oleh Nabi Sulaiman, termasuk tuan-tuan dalam arahan Nabi Allah Sulaiman, dia minta jin bina untuk dia istana. Dia boleh buat. Dan dia boleh arahkan jin untuk dapatkan bahan-bahan binaan, bukan bahan-bahan biasa. Kalau hak biasa ni ambil pokok kayu, hak biasa ni kutip batu, tapi dia boleh minta jin kutip daripada dalam laut, di dasar laut. Itu contoh. Nabi Allah Sulaiman ni Tuhan bagi kepada dia kelebihan. Antaranya ialah menguasai angin. Jadi dia boleh perintahkan angin. Sampai dia nak bergerak satu tempat ke satu tempat, memadai dengan anginnya. Naik angin. Angin tu jadi kenderaan untuk dia. Kita kalau naik angin, tak guna satu pun. Kalau kita naik angin, tak jadi. Kalau jadi bapak, naik angin, anak-anak selera habis. Mak pula duk kata ke anak-anak, apa duk jauh ke ayah naik angin. Itu kita. Nabi Allah Sulaiman ni, Tuhan bagi lagi kelebihan pada dia. Di antaranya, dia menguasai bahasa binatang. Dia boleh faham tuan-tuan bahasa binatang. Sampai Nabi Allah Sulaiman boleh berbicara dengan burung. Contohnya burung hud-hud. Burung hud-hud ni burung apa? Belatu. Dia boleh bercakap, boleh bersembang. Kita pun ada juga hak bersembang. Ada. Dia bela tekukuk, dia duduk sembang dengan tekukuk. Tekukuk pun tak faham bahasa dia, dia pun tak faham bahasa tekukuk. Tapi Nabi Allah Sulaiman, dia faham bahasa burung. Nabi Allah Sulaiman boleh faham bahasa semut. Nah, semut tuan-tuan duduklah sarang, semut duduk jalan di atas muka bumi itu, Nabi Sulaiman boleh bercakap dengan semut. Kita kalau semut naik atas pelapik tiang, hidup sembang dengan semut, siaplah. Hidup tanya ni apa, 19 bulan ni pilih raya, apa tahu tak? Hidup tanya lagu tu. Nah, siap tuan-tuan. Orang kata dia ni tak ketahuan lah. Tapi Nabi Sulaiman, dia boleh berbicara dengan semut. Dan benda-benda hak kita sebut ni, ada cerita dalam Al-Quranul Karim. Baik. Apa rahsia Nabi Sulaiman? Jadi Nabi sallallahu alaihi wasallam habaq kat kita, khuyyira Sulaiman, diberi pilih oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Allah Sulaiman alaihi salam, bainal mal, di antara harta. Satu, wal mulki, kuasa. Wal ilmi, dan ilmu. Jadi seolah-olah kalau kita nak buat gambaran ni, tiga benda ni Allah Ta'ala letak depan Nabi Sulaiman. Satu, Tuhan letak harta selungguh. Yang kedua, Tuhan letak kuasa. Yang ketiga, Tuhan letak ilmu. Kemudian Tuhan kata, Sulaiman, kamu pilih, kamu nak mana. Kalau kita tentu malam ni diletak tiga-tiga tu, tentu nak pilih mana? Nah, tak senang harta, tak pilih harta. Kalau harta tu jenis barang mai, kalau harta tu jenis duit, kalau harta tu lagu geran tanah, kalau harta tu lagu apa tuan-tuan, pilih tu.
Dia tengok tu, dia kata ambil yang ni lega, tak ada buat kerja apa. Tu biasa kita. Ataupun boleh jadi kita pilih kuasa. Nah, pasal kita duk nampak kalau aku ambil kuasa ni, harta pun dapat. Pasal berapa banyak manusia dengan kuasa dia dapat harta. Satu orang hidup dia biasa. Lepas tu, satu hari diberi pada dia kuasa, dia pegang apa-apa jawatan, tiap-tiap jadi orang kaya. Tetap buat lagu ni, dia tentulah kuasa. Sampai ke peringkat kita pun jadi tertarik dengan kuasa, kita pun kalau diberi pilih untuk kuasa, kita nak ambil kuasa. Pasal apa? Boleh jadi kaya. Dengan kuasa kita boleh buat macam-macam. Dua. Yang ketiga, ilmu. Bila diletak ketiga-tiga ni kepada Nabi Allah Sulaiman, kemudian Allah Ta'ala suruh Nabi Sulaiman pilih, ambil salah satu ya, kamu nak nak mana. Jadi kalau pilih ni lebih kurang macam mengundi juga. Nah. Dia pegawai senang ni ada empat calon. Tuan-tuan nak pilih yang mana? Dia tak pangkah semua senang. Tak boleh lah, kena pilih satu je. Satu je. Jadi bila Nabi Allah Sulaiman alaihi salam diberi pilih tiga tu dekat dia, Nabi sallallahu alaihi wasallam bagi tahu apa pilihan Nabi Sulaiman. Fakhtaral ilm, dia pilih ilmu. Ah, ini yang Ustaz Aziz sebut tadi. Nah, dia pilih ilmu. Jadi pilihan Nabi Allah Sulaiman ilmu. Bila dia pilih ilmu, apa jadi kepada Nabi Sulaiman? Adakah pilihan dia silap? Tak. Fa'u'tiyal mulka, dengan sebab dia pilih ilmu, diberi kepada dia kuasa. Kuasa dia dapat, wal mala, dan harta pun dia dapat. Tapi kalau dia pilih kuasa, belum tentu dia dapat ilmu. Kalau dia pilih harta, belum tentu dia dapat kuasa. Belum tentu. Tapi dengan sebab dia pilih ilmu, Tuhan bagikan dia tiga-tiga. Jadi hadis ini nak apa? Hadis ini tuan-tuan nak bagi tahu, ilmu itulah kunci kepada segala-gala. Dalam hidup kita ni, kita nak apa? Kita nak kebaikan dunia, kita nak kebaikan akhirat, kita nak supaya kita ni jadi orang baik di dunia, nak jadi orang baik di akhirat, kita nak hidup kita ni berguna di dunia, berguna di akhirat, maka pilihan kita mesti ilmu. Pasal itu tuan-tuan adalah mukjizat kepada umat ini. Menarik tuan-tuan, satu yang menarik. Bila sebut mukjizat, mukjizat ni benda pelik. Amrun khariqun lil 'adah. Perkara yang mencari keadaan. Tu mukjizat. Allah beri pada Rasul, Allah beri kepada Nabi untuk membenarkan dakwaan kerasulan dia, maka diberi kepada dia satu yang pelik, satu yang tak boleh buat, orang-orang biasa tak boleh buat. Tuhan bagi kat dia. Nabi Musa, Tuhan bagi tongkat. Tak tahu tuan-tuan lagu mana bentuk tongkat tu. Tapi saya pergi di Brunei Darussalam, pergi di satu galeri di Jabatan Mufti, dia bobo dalam cermin kaca tu, Quran-Quran lama tulisan tangan 1200 tahun, 1000 tahun, 900 tahun, 700 tahun. Kita duduk tengok tu, tengok-tengok satu tongkat macam batang pokok pelam gitu ya. Bukan tongkat hamai-hamai dah. Tengok kayu besar. Dia tulis tentu tongkat Nabi Musa.
Saya tak tahu tuan-tuan sungguh ke depa pi kutip tak mana, kita tak tahu adakah itu replika, wallahu a'lam. Masa dia duduk dalam cermin, kau duduk luar boleh kita pegang tengok, boleh jentik tengok ni kayu apa. Dikatakan itu tongkat Nabi Musa. Tongkat Nabi Musa adalah mukjizat. Tapi mukjizat tu waktu hayat Nabi Musa ya. Lepas Nabi Musa wafat habis. Tapi tongkat tu mukjizat. Pasal apa mukjizat? Dengan tongkat tu berlaku banyak kejadian pelik. Bani Israel tak ada air nak minum. Waktu tu sada tak ada air. Jadi air nak minum tak ada. Depa ni duduk di padang pasir. Masing-masing dahaga main mengadu pada Nabi Musa, lagu mana kita nak buat. Lalu Allah Ta'ala perintahkan dengan tongkat ni pukul pada batu. Batu terpancar air. Cerita dalam Quran. Jadi dengan tongkat katok batu terbit air. Itu mukjizat. Tentu pergi cari kayu apa, pergi pedai batu. Oh, dia bidah kepala ha? Tak terbit air, terbit darah tu. Jadi itu mukjizat. Dengan tongkat Nabi Allah Musa alaihi salam waktu dia pimpin Bani Israel. Bani Israel ni nak keluarkan dari Mesir, mereka dizalimi oleh Fir'aun, dizalimi oleh Qibti, bangsa Fir'aun ni. Jumlah Bani Israel ni cerita dalam kitab 600 ribu orang lebih. Nabi Musa pimpin dia. Bawa tentuan Firaun hambat dari belakang, lari kaum Nabi Musa ni sampai di tebing Laut Merah. Laut Qulzum dia panggil. Laut Merah. Tak lepih dah. Belakang Firaun, depan laut. Mula tuan-tuan kaum ni jadi kalut. Lagu mana Musa? Lagu mana Musa? Kita nak pergi ke mana lagi ni keadaan kita? Nabi Musa kata, tak apa, nanti Tuhan akan tunjuk pada kita. Nak tunjuk apa? Laut ni, weh. Nah, belakang kita Firaun makin menghampiri kita. Allah perintah Nabi Musa dengan tongkat itu, pukul laut. Sekali pukulan, laut terbelah. Tak boleh bayang, tuan-tuan. Laut terbelah. Terbelahnya laut, jadi laluan. Nabi Musa lalu, Bani Israel lalu, selamat naik ke tebing sebelah sana. Tuan-tuan pergi Mesir, pemandu pelancong dia akan bawa kita pergi tunjuk di mana berlaku laut terbelah. Boleh pergi tengok laut je lah. Tak ada nak terbelah apa waktu tu. Kan? Boleh pergi tengok di mana. Luar tuan-tuan laut. Nah, sebelah sana dengan sebelah sini ni tak nampak. Tapi Tuhan buka. Boleh lalu. Bukan sekadar Nabi Musa, bukan sekadar Bani Israel lalu, Fir'aun pun lalu. Pasal apa? Dia punya nak hambat Nabi Musa, nak pastikan dia boleh tangkap Nabi Musa. Nabi Musa naik seberang sana, Bani Israel naik seberang sana, Fir'aun duduk tengah-tengah laut. Waktu tu Allah tutup balik. Habis binasa Fir'aun dan pala tentera dia. Ini tuan-tuan kejadian dia benar-benar berlaku. Dan apa yang Allah tunjukkan itu, yang diceritakan di dalam Al-Quranul Karim, di samping Tuhan nak cerita keagungan kebesaran dia, Tuhan nak abad juga untuk Nabi Musa, Tuhan bagi mukjizat tongkat. Jadi tongkat jadi mukjizat. Jadi tentu hampir semua Nabi-Nabi ni ada mukjizat sendiri. Semua Nabi-Nabi. Tapi, ni tuan. Saya sebut dah tadi. Mukjizat Nabi Musa ni, dia berhenti dengan wafat Nabi Musa. Lepas Nabi Musa tak ada, habis. Kalaulah kita berjumpa sungguh tongkat Nabi Musa tu, tuan-tuan pergi duduk bedal laut, pakai mercik ayak naik muka. Ya. Tak ada nak terbelah apa dah. Pasal apa? Tak ada dah. Dia bukan lagi mukjizat.
Sebab mukjizat itu hanya khusus kepada Nabi Musa pada waktu dia hidup. Allah Ta'ala bagi kepada umat ini, ni umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Tuhan beri tuan-tuan satu mukjizat. Mukjizat ni kekal. Apa dia mukjizat tu? Ilmu. Ha, hak ni Nabi Muhammad wafat, Nabi Muhammad duk ada, ilmu ada. Ha, pasal tu sampai hari ni walaupun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wafat dah, tapi ilmu hak Nabi bawa tu terus. Dan tuan-tuan cuba tengok perkembangan ilmu. Dahsyat. Dahsyat tuan-tuan. Tu kita kadang-kadang kita duk fikir. Dulu kan Nabi Muhammad ni lahir di satu lembah yang kering kuantang. Wadin ghairi zi zar'in. Satu lembah kering kuantang. Tak ada apa. InsyaAllah Tuhan ni pilih Nabi lahir tempat macam tu. Waktu tu sudah ada tamadun kuasa besar, contohnya Rom, contohnya Parsi. Rom ni duduk di wilayah Syam. Kalau lah tentang wilayah Syam ni, Syria, Jordan, Lebanon, Palestin, tu wilayah. Itu dia panggil wilayah Syam. Sementara Parsi berada di wilayah Iraq. Nah, Parsi dia menguasai sebelah Iraq. Ini dua kuasa besar dunia. Pasal apa Tuhan tidak lahirkan Nabi Muhammad di dua kuasa besar dunia? Tapi Allah takdirkan Nabi Muhammad ni lahir di satu lembah yang kering kuantang, nama Mekah. Tentu tempat lahir Nabi ada hikmah besar. Tuhan nak tunjuk kepada dunia ni, Nabi ni walaupun lahir tempat macam tu, tapi satu hari ajaran yang dia bawa boleh sampai seluruh dunia. Macam mana tuan-tuan ajaran yang Nabi bawa boleh sampai seluruh dunia padahal Nabi seorang saja? Jawab dia dengan ilmu teknologi. Lah tuan-tuan, kawan kita ada di Mekah, nah, dia boleh telefon mai kat kita, dia boleh buat video call. Ni duk pawah kan. Masa tu kadang-kadang kita lemah, tengah duk pawah tu depa duk kalau buat video call. Kan duk sembang dengan Nuh adik-beradik di rumah. Saya duk parti tengok orang Melayu Islam ni jaranglah buat. Melayu kita ni jarang. Melayu kita ni kita pawah tu kita dengan penuh tawaduk. Kita duk jaga tuan-tuan kepala bau. Tapi kalau hak leleh tu kadang tu dia punya dia duk buat. Ha, tunjuk ke Kaabah, Kaabah. Datang hang ni tawaf ke apa? Tak apalah tu, tapi nak cerita tuan-tuan bahawa dengan ilmu, dengan teknologi yang ada ni, manusia boleh berhubung di antara satu sama lain, dia boleh bagi maklumat dengan pantas. Satu hikmah daripada Allah, Nabi ni seorang diri tapi ajaran dia boleh sampai satu dunia. Hebat. Itu tuan-tuan, teknologi dari sudut ilmu yang berkait dengan teknologi. Nah, tu yang jadi mukjizat kepada umat ni. Dan terbukti bila Nabi Allah Musa, Nabi Allah Sulaiman alaihi salam, dia pilih ilmu, Allah bagi kepada Nabi Sulaiman harta. Kaya tuan-tuan Nabi Sulaiman. Kekayaan yang tak ada orang boleh capai kekayaan tarah tu. Maksudnya apa? Semua dia boleh himpun dalam. Tuan-tuan tengok, bukan setakat dia ada istana dia, istana Ratu Balqis dia boleh pindah. Ratu Balqis duduk di mana? Yaman. Nabi Sulaiman duduk di mana? Palestin. Palestin di atas, Yaman di bawah. Dari Yaman, Mekah, Madinah, lepas tu apa lagi naik-naik tuan-tuan nak sampai ke Palestin ni, nak kena jumpa Jordan, Syria, naik sampai atas Palestin. Tapi Nabi Allah Sulaiman boleh pindahkan istana Ratu Balqis daripada Yaman pergi ke Palestin.
teknologi apa dia guna? Guna jin dah. Jin tawar, aku boleh pindahkan sebelum kamu bangkit daripada singgah sana kamu. Nabi Sulaiman kata lambat, aku mau cepat lagi. Mai satu orang yang berilmu, orang yang ada ilmu, orang yang dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dia kata aku boleh pindahkan istana Ratu Balqis meletak di bumi Palestin, tepi istana kamu wahai Nabi Allah Sulaiman, sebelum kamu angkat kelopak mata, satu kelipan mata istana sampai. Ilmu apa tuan-tuan dia pakai? Kita tengok filem Aladdin, tonyok kan filem Aladdin kan, dia ada lampu kan, tonyok keluar jin kan. Cerita lampu Aladdin tu, lepas tu dia minta pindah ke istana, jin tu pun berasah nak buat main punya teruk. Tu cerita tuan-tuan, cerita-cerita tu longing. Tapi hak berlaku kepada Nabi Allah Sulaiman benar-benar berlaku dengan ilmu. Ini kehebatan yang Allah beri dengan ilmu kepada Nabi Sulaiman. Diberi tuan-tuan kekayaan yang luar biasa. Dia nak apa kekayaan Tuhan bagi. Tuan-tuan, cerita Nabi Sulaiman waktu dia pindahkan istana Ratu Balqis ni, siap pindah, Ratu Balqis duk jalan nak pi. Nabi Sulaiman ni dia arah semua jin, dia tanpa pi kutip segala makhluk-makhluk laut. Makhluk laut ah, pelik-pelik tu, mesusun. Wallahu alam lah, waktu tu kita tak boleh bayang tuan-tuan apa benda dalam laut. Kan kita tengok apa dugung-dugung. Itu pun pelik. Apa lagi tuan-tuan dalam laut tu, tu semua dia kutip tak sepanjang jalan. Menyebabkan Ratu Balqis ni bila tengok semua ni, bukan dia lah kerajaan Nabi Sulaiman ni. Sulaiman ni dahsyat sungguh kehebatan dia. Tuhan bagi pasal apa? Tu Nabi Allah Sulaiman. Kemudian Tuhan bagi kepada Nabi Allah Sulaiman juga kekuasaan, kuasa. Ya, orang tak pernah bagi, Tuhan tak pernah bagi kepada orang lain. Jadi kuasa Nabi Sulaiman dapat juga dengan apa? Ilmu. Jadi bila kita tengok tuan-tuan bagaimana hadis ini memberi gambaran Nabi Allah Sulaiman membuat pilihan yang tepat, maka dia dapat kelebihan-kelebihan dan kurniaan-kurniaan daripada Allah secukupnya. Tapi kalau dia salah pilih, tak dapat. Nah, dapat alai. Bila dia pilih tentu yang tepat, dia pilih ilmu, tu apa ni? Sebab tu kadang-kadang tentu anak-anak kita, itu waktu PKP tu, sekolah tak buka apa, dia pergi duduk berniaga apa kecil-kecil. Lepas tu dia mula pegang duit, lepas tu tak mau mengaji. Jadi dan kita kata tak boleh lah, kena mengaji lah abang, umur ni bukan umur kerja lagi. Dia duduk syok dengan duit. Nah, kita duduk pujuk, dia tak mau, pujuk tak mau. Kita kata jangan, nanti menyesal satu masa, mengaji dulu, cari ilmu dulu. Satu hari dengan ilmu ni lah kamu boleh buat macam-macam, kamu boleh bekerja, kamu ada itu ada ini dengan ilmu. Tapi dah dia tak mau tuan-tuan, dia boleh duit tu dia malah sonok lah, bahasa cukup dah. Main satu masa dia balik main duit tak tangan tendai, tak jadi. Tu tuan-tuan kadang-kadang jadi kepada anak-anak kita. Pasal apa? Salah pilih. Dia tak pilih hak sepatutnya. Dia pilih satu benda yang bagi dia seronok, ada duit seronok, seronok sahaja. Lepas tu kawan-kawan dia semua mengaji, masuk universiti mengaji apa semua, kawan-kawan balik tuan-tuan pun pergi kerja tanu pun ni tani, dia duk cakap ni. Ayah duk kata dah. Nah, duk kata dah hari tu kena pilih apa? Ilmu. Tengok kawan-kawan. Ini sebagai contoh. Nah, hak kita nampak dalam masyarakat kita. Dengan pilih ilmu, kamu akan dapat alai. Tapi kalau kamu pilih pasal sikit pendapatan yang kamu seronok, bagai duit tentu, tapi mana?
sama tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala berikan kepada Nabi Allah Sulaiman alaihi salam dengan kekuasaan yang kekuasaan itu tak pernah Tuhan bagi kepada orang lain. Sebab tu Nabi sallallahu alaihi wasallam bila Tuhan tawarkan kepada Nabi Muhammad ni kelebihan-kelebihan yang sangat banyak. Ada benda tuan-tuan Allah nak bagi kat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Menguasai jin apa itu, tapi Nabi Muhammad ni bila dia kenang balik kepada Nabi Allah Sulaiman, dia kata Nabi Sulaiman ni dia pernah berdoa supaya dia dapat kekuasaan yang Allah tak bagi pada orang lain. Nabi Muhammad bila dia kenang itu, dia tak minta, tak mau, dia tetap bayar. Tapi untuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan umat ini, Tuhan bagi siap-siap. Mukjizat umat ini ialah ilmu. Pasal itu tuan-tuan, kita bangkit pagi esok. Kita bangkit pagi, awal pagi itu Nabi ajak kita doa. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'ah wa rizqan tayyibah wa amalan mutaqabbalah. Tiga, tiga doa. Nah, satu minta ke Tuhan, ya Allah ya Tuhan, engkau berikanlah kepada kami ni, bagilah ke aku ni ilman nafi'ah, ilmu yang bermanfaat. Bagi ilmu yang bermanfaat. Biar tuan-tuan tiap-tiap hari ilmu kita duk tambah, dan ilmu yang Tuhan bagi itu bermanfaat. Kata ulama, doa ini menunjukkan bahawa ada ilmu yang tak bermanfaat. Allahu Akbar. Thank you.
لا إله إلا الله وحده صلاة tuan-tuan yang dirahmati Allah, jadi dah masuk waktu saya simpulkan. Nah, jadi dalam doa yang Nabi minta kita baca tu, satu minta ilmu, yang kedua minta rezeki yang baik, menunjukkan ada rezeki yang tak baik, dan yang ketiga minta supaya amal kita diterima, menunjukkan ada amal yang ditolak. Nah, jadi tiga ni, nombor satu ialah ilmu yang bermanfaat. Jadi tuan-tuan, jangan pisahkan diri kita dari ilmu. Biar tiap-tiap hari bertambah ilmu, biar tuan-tuan ada waktu dalam hidup kita ni kita peruntukkan untuk kita tambah ilmu. Bahkan kita doa, Rabbi zidni ilma, ya Allah tambahkanlah untuk aku ilmu. Dan ilmu ni ada hadis Nabi, Nabi kata al-ilmu imamul amal. Ilmu adalah imam kepada amal. Nak buat apa pun mula dengan ilmu. Nak semayang, ilmu. Nak pi Mekah, banyak orang pi umrah, kena ada ilmu. Kita tuan-tuan nak buat kerja haji, ilmu. Kita nak zakat, ilmu. Kita nak kahwin, kena ilmu. Kalau tak ada ilmu, jadi macam-macam. Sungguh, jadi macam-macam. Ada tuan-tuan, dia melawak dengan bini dia. Kait buah pelang. Ambil buah pelang, sambil duduk kait sambil melawak bini. Tup dia tarik. Cakok tarik. Jatuh berdebu. Jatuh satu talak dia. Melawak dengan bini. Dia kait 10 biji, 10 talak. 10 biji dia kait, 10 talak. Lepas tu bini dia kata, "Ish, abang melawak apa lu tu?" Allah, melawak. Salah apa? Dia tak tahu. Akhir apa jadi, pergi cari Tok Imam tanya, Tok Imam kata jatuh. Dia kata, 10, 10 jatuh 3. Takkan kot? Dia bodoh, takkan kot. Mula-mula naik kelabah. Dia jadi tu. Itu dalam rumah tangga. Maknanya kalau kita tak ada ilmu, macam-macam jadi. Demikian ni 19 bulan kita nak pilih pemerintah. Tuan-tuan, lagilah perlu ada ilmu, perlu ada pengetahuan, perlu ada maklumat. Cari. Nah, kita cari sebab kita nak buat satu amalan. Amalan apa? Mengundi. Nak memangkah, kena ada ilmu. Hei, takkan nak mengundi pun ada ilmu? Ya. Ada orang tuan-tuan kerana tak ada ilmu, nah, dia pergi tengok atas, nak buat guna ni, aku nak rek kan nak pangkah. Orang kata pangkah, pangkah tahu lah. Ada guru main duk kata kat dia, "Ham pangkah, ham marah kat siapa, pangkah tu." Dia tengok-tengok, dia kata, "Aku marah kat dia ni, dia pun pangkah." Kan? Pasal apa? Bila pangkah ni tak mahu, dia fikir apa tu? Tak. Dalam mengundi, pangkah tu hak kita mahu. Tu ilmu, tu ilmu. Jadi maknanya semua dalam hidup kita kena ada ilmu. Jadi itulah yang saya nak simpulkan malam ni. Jadi mic ni pun dia cukup-cukup jam lah. Dia lajuk, dia tak mau pilih. Jadi setakat tu lah untuk malam ni. Saya kira kita boleh faham mesej daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, supaya kita pilih ilmu, kita dapat harta, kita dapat kuasa. Dengan ilmu kita dapat kerajaan yang baik. Tak ada ilmu, tak tahu jadi apa. Maka tuan-tuan, itulah
kesimpulan daripada apa kita bincang malam ni, salah dan silap minta maaf banyak-banyak. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berkati rahmati pertemuan kita. Azan kita pakai hak masjid tadi. Jadi tuan-tuan, kita qomat dan sembahyang. InsyaAllah. Saya pun ada 2-3 tempat lagi nak pergi. Wallahu'alam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.